Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ini berita terkini daripada kes isteri Daim Zainuddin Berkait dengan permintaan beliau permohonan rayuan supaya pasport dikembalikan secara kekal Nampaknya apa yang diramalkan oleh netizen terjadi Iaitu mahkamah hari ini adalah mahkamah yang sah dan benar mereka kata ramai netizen tidak setuju kalau pasport Naima dikembalikan secara kekal. Walaupun peguam Naima mengatakan bahawa tiada kemungkinan beliau melarikan diri, tapi netizen kata untuk langkah berjaga-jaga, pasport tersebut tidak boleh diserahkan semula secara kekal. Selain daripada itu, ditakuti ianya akan jadi duluan, ikutan dan akan menjadi bualan mulut pula dan mereka takuti nanti jangan-jangan akan berlaku dar dua darjat yaitu naimah dapat orang lain tak dapat kata mereka jadi kalau bertindak adil tepatlah keputusan ini naimah gagal minta pasport dikembalikan secara kekal di mahkamah tinggi Kuala Lumpur hari ini menolak permohonan Naimah Abdul Khalid untuk pemulangan pasportnya secara kekal yang diserahkan kepada Mahkamah Session sebagai sebahagian daripada syarat jaminan RM250,000 yang dikaitkan dengan kes jenayah pendedahan asetnya yang belum selesai. Hakim Mahkamah Tinggi Ahmad Bache hari ini berkata bahawa Mahkamah Session telah menggunakan budi bicaranya dengan betul dalam memerintahkan penahanan pasport Naima sebagai sebahagian daripada syarat jaminan. Ahmad juga bersetuju dengan pihak pendakwaan bahawa terdapat risiko Naima melarikan diri ke luar negara jika pasport dipulangkan secara kekal kepadanya sambil menambah bahawa dia sentiasa boleh memfailkan permohonan pada bila-bila masa pada masa depan untuk pemulangan sementara pasportnya untuk pertimbangan mahkamah. Sebelum ini pihak pendakwaan berhujah kepada mahkamah tinggi bahawa tiada jaminan Naimah tidak akan melarikan diri justru mahkamah perlu memegang pasportnya. Ahmad hari ini berkata terdapat risiko Naima melarikan diri dalam senario hipotesis di mana suaminya Daim yang sudah tua, yang berkerusi roda dan tidak sihat mungkin memerlukan rawatan perubatan daripada fasilitis kesihatan luar negara. Hakim Mahkamah Tinggi menegaskan bahawa Daim tidak dikehendaki oleh Mahkamah Session untuk menyerahkan pasportnya sebagai sebahagian daripada syarat jaminan dalam pertuduhan pendedahan aset yang sama terhadap bekas menteri itu jika pasport pemohon ada bersamanya dipulangkan secara kekal maka saudara-saudara sekalian menambah lanjut kata pendakwaan jika pasport pemohon ada bersama beliau dipulangkan secara kekal Maka besar kemungkinan apabila kedua-duanya iaitu Naimah dan juga Daim Zainuddin berada di luar negara Mereka mungkin tidak kembali untuk menghadapi prosiding di hadapan Mahkamah Session kata Ahmad Hakim Mahkamah Tinggi memberi jaminan sekiranya Naimah perlu memohon pemulangan sementara pasportnya untuk membantu Daim mendapatkan rawatan perubatan di luar negara pihak pendakwaan boleh membantu memudahkan perkara ini. Peguam M. Puravelan bertindak bagi Naimah manakala pendakwaan dikendalikan timbalan pendakwa raya Wan Syaradin Wan Ladin. Pada 23 Januari di hadapan Mahkamah Syaisyen, pasport Naimah diperintahkan untuk diserahkan sebagai sebahagian daripada syarat jaminan yang dikaitkan dengan pertuduhan jenayahnya atas dakwaan gagal mematuhi notis SPRM untuk mendedahkan asetnya. Wanita berusia 66 tahun itu minta dibicarakan terhadap pertuduhan yang dirangka mengikut Seksyen 36 dalam Kurungan 2 Akta SPRM 2009. Dia dituduh melakukan kesalahan itu dengan memberikan akuan bertulis bersumpah yang tidak mematuhi notis SPRM di bawah Seksyen 36 dalam kurungan 1 Akta SPRM dituduh melakukan kesalahan itu antara 13 sehingga 14 Disember tahun lepas dia boleh dipenjara sehingga 5 tahun dan denda sehingga RM100,000 aset yang didakwa tidak didedahkan melibatkan beberapa bidang tanah, hartanah dan kenderaan Mercedes Benz mengikut lampiran yang dilampirkan pada pertuduhan dan dibacakan di mahkamah antara lapan hartanah yang didakwa itu terlibat ialah Menara Ilham di Kuala Lumpur, sebuah rumah di Bukit Tunku, Kuala Lumpur, serta enam bidang tanah, lima di Kuala Lumpur dan satu di Pulau Pinang. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan di channel ini selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Ini satu pendedahan yang luar biasa dipetik daripada Harapan Delhi. Hari ini, menurut laporan ini, di Harapan Delhi menulis Sultan Pahang beri amaran terhadap amalan bawaan PAS. Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyaduddin Al-Mustafa Bilal Shah memberikan amaran kepada rakyat Pahang agar tidak mengamalkan perkara yang disebarkan oleh PAS seperti amalan takfiri dan sembayang dua imam. Penyakit-penyakit lama harus diharamkan, antaranya seperti sembayang dua imam kafir mengkafir. Saya bagi amaran di sini, mana-mana masjid yang membenar ini terpaksa ambil tanggungjawab. Titah baginda dalam sebuah klip video yang tular. Pemhulu akan bertanggungjawab, adun akan bertanggungjawab dan saya pun akan bertanggungjawab, titah baginda. Kita ni orang Pahang, kita orang Pahang ini negeri yang aman, sentosa berharmoni. Bila waktu berpolitik lima tahun sekali awak politiklah. Tapi masjid kita kena jaga kesucian masjid. Jangan ikut ego kita. Kata baginda Sultan lagi dalam satu rakaman video TikTok amaran tuanku yang telah tersebar. Saudara-saudara sekalian bercakap tentang waktu berpolitik yang di pertuan agong baru sekarang pun iaitu Sultan Ibrahim pun telah pun bertitah. Baginda bertitah bahwa boleh berpolitik tapi bukan waktu sekarang sudah sudahlah berpolitik titah Baginda berhentilah berpolitik majukan Malaysia bangunkan Malaysia titah Baginda yang di Pertuan Agung tiba waktunya lima tahun sekali waktu berpolitik politiklah habis habisan tapi waktu ini jangan sampai politik terus disamai sehingga ada ibu bapa anak menantu ipar duai um, anak beranak adik beradik bermusuhan gara-gara pro, um, propaganda ideologi politik kerana tak dapat terima yang seorang seorang tak boleh terima yang seorang egonya terlalu tinggi maka hancurlah ke keluarga itu jadi saudara tepatlah apa yang dititahkan oleh sultan Pahang ini iaitu bila waktu berpolitik 5 tahun sekali berpolitiklah sepuas-puasnya Pergilah berkempen sepuas-puasnya kalau anda mahu Tapi selepas sudah selesai kempen pilihan raya Lupakanlah terus Lupakan yang lalu Ikutilah hidup ini mumpun Apalagi seperti yang dititahkan baginda ini Masjid kita kena jaga kesuciannya. Titah baginda Saudara-saudara sekalian, rumah-rumah ibadat bukan untuk berpolitik. Apapun agama pasti melarang perkara itu, yaitu berpolitik di rumah ibadat itu memang adalah sesuatu yang harus dielakkan. Fenomena sembahyang dua imam dan takfiri bermula dalam era 1980-an susulan amanat hadi. Ia masih berterusan. Saudara-saudara sekalian, apa yang didedahkan hari ini amatlah luar biasa. Video tular berkaitan dengan amaran Sultan Pahang terhadap amalan bawaan PAS. Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bilal Shah memberikan amaran kepada rakyat Pahang agar tidak mengamalkan perkara yang disebarkan oleh PAS seperti amalan takfiri dan sembahyang dua waktu. Penyakit-penyakit lama harus diharamkan, antaranya seperti sembahyang dua imam, kafir mengkafir, kata titah baginda. Saya bagi amaran di sini, mana-mana masjid yang membenar ini terpaksa ambil tanggungjawab titah baginda dalam sebuah klip video yang tular. Ikuti terus ulasan selepas ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel Ini satu kejutan yang mungkin bagi anda dan bagi saya Ini apabila ada ura-ura mengarahkan atau meminta supaya Khairi Jamaluddin berhenti daripada politik dan jangan menyertai politik lagi Mereka kata lebih baiklah Khairi Jamaluddin berhenti politik dan mengurus sahaja kekayaan di luar sana Selain daripada itu ada juga netizen kata kalaupun Khairi Jamaluddin mahu masuk politik semula mereka mencadangkan supaya Khairi jangan masuk ke mana-mana parti yang ada sekarang. Mereka mencadangkan supaya Khairi membuat atau menubuhkan saja parti baru kerana parti-parti yang ada pada waktu ini kata mereka tidak sesuai dengan Khairi Jamaluddin yang merupakan boleh dikata sebagai seorang yang bersih yang mempunyai jati diri perjuangan tersendiri dan sebagainya. Namun demikian hari ini ada satu laporan mengatakan bahawa elok Khairi Jamaluddin jangan kembali ke politik diusik sudah rusak apabila menjadi individu berbeza berbanding sebelum bekas Menteri Kesihatan Kairi Jamaluddin tidak terkilan dengan gurauan sedemikian sebaliknya selesa dengan kehidupan sekarang. Kata Kairi atau nama mesra disapa sebagai KJ, 48 tahun, dia seronok menjalani karya terkini selain menegaskan tiada keperluan untuknya kembali ke dunia politik. Tak tahu lagi tapi apa yang saya boleh katakan saya tengah seronok dengan kerjaya sekarang kata beliau. Jadi tiada apa-apa keperluan untuk saya kembali ke dunia politik untuk buat masa ini kata Khairi lagi. Cabang saya masih lagi berada di mata publik sebagai seorang podcaster, DJ dan sebagai duta Era eksklusif tapi ke mana selepas ini belum tahu lagi katanya kepada Cosmo Online. Rezeki mencurah-curah dalam pelbagai lapangan. Lelaki tinggi, gelap dan tampan itu mengakui teruja apabila dilantik menjadi duta pakaian produk tempatan El Rah eksklusif pada tahun ini. Saya sangat teruja untuk bersama kempen raya El Rah eksklusif pada tahun ini. Saya setuju untuk kempen El Rah ini pun sebab pemilik dia El Azman. Pendapat saya, dia seorang usahawan tempatan yang berjaya. Dan saya juga suka memertabatkan baju Melayu, kata Kairi. Kalau bukan dia, siapa lagi? Kalau bukan kita, siapa lagi? Kata beliau. Di soal sama ada berlapang dada andai disuakan tawaran berlakon, KJ percaya kepada rezeki sekaligus tidak menolak keberangkalian menerima sebarang pelawaan daripada mana-mana penerbit. Kata Kairi, kalau ada rezeki tawaran untuk berlakon filem dan sebagainya insya-Allah, katanya pada majlis tayangan premier filem pendek Elra eksklusif semalam. Sebelum ini KJ mencuri perhatian masyarakat dengan berubah profesion dari dunia politik ke industri hiburan termasuk menjadi penyampai radio Hot FM, podcaster dan kini sibuk dengan kempen raya untuk produk tempatan. Selain KJ, antara duta el-rah lain untuk kempen 2024 ialah Sahnernaz Ahmad, Beto Kusairi, Marquen Amir, MK Sahrir, Fahimi Rahmat dan Fadila Masud Apa pendapat anda sekalian? Adakah Khairi patut uh, menjauhi diri politik dan jangan kembali semula ke politik? ataupun bagaimana. Guna kita tahu Kairi berpotensi besar. Mungkin satu pembaziran untuk negara ini kalau Kairi tidak melakukan apa-apa. Sekian dulu Malaysia kita punya kita jaga sama-sama ikuti terus ulasan selepas ini.